Halo guys, selamat pagi. Kembali lagi dalam channel saya Fels Lifestyle. Hari ini saya akan membawakan satu info yang menarik berkenaan dengan pemimpin negara kita, yaitu tidak lain dan tidak bukan Perdana Menteri kita, Tan Sri Muhyiddin Yassin. Oke, so saya akan berikan kamu info yang menarik berkenaan beliau, mengapa beliau harus bertahan menjadi Perdana Menteri kita di Malaysia yang ke-8. Apa sebab-sebab dia yang kenapa Muhyiddin perlu bertahan? Karena kita tahu dia memang banyak yang ada ingin menjatuhkan dia, ramai yang ingin menjatuhkan dia, terutamanya Ketua Pembangkang Datuk Seri Anwar Ibrahim dan juga orang-orangnya. So di sini saya akan bahaskan kenapa 10 sebab Tan Sri Muhyiddin Yassin harus bertahan menjadi Perdana Menteri Malaysia yang ke-8. Oke, sebelum kita masuk ke dalam isi, saya ingin kamu terus support channel saya. Please like, share, dan subscribe jika Anda support channel ini. Dan kalau ada video yang kamu rasa siok tuh, kamu rasa perlu kamu kasih share kah, tolong share. Dan please subscribe. Saya road to 1K subscriber. Oke, so masuk kepada isinya. 10 sebab kenapa Tan Sri Muhyiddin Yassin harus kekal menjadi Perdana Menteri. Oke, sebab yang pertama adalah pandemik COVID-19 ditangani dengan baik dan mendapat pujian daripada dunia. Oke, ini memang benar. Selama genap setahun pada 25 Januari lalu, kita telah bersama-sama hidup dengan normal baru ini, yaitu ataupun COVID-19 berada di Malaysia selama sudah setahun, dan juga di bawah pimpinan Tan Sri Muhyiddin Yassin. Kita tahu bahwa banyak yang sudah dia lakukan, contohnya dengan memberi bantuan, dengan itulah dia membantu rakyat lah, terutamanya dari segi kebajikan lah. Itu dia membantu dapat tangani COVID-19 dengan begitu baik sekali. Walaupun setakat ini memang case meningkat untuk tahun 2021, 3.000 case, 4.000 case, tapi kita tahu bahwa Tan Sri Muhyiddin Yassin dia berusaha untuk membantu negara kita Malaysia, dan itulah juga antara salah satu sebabnya Tan Sri Muhyiddin Yassin harus bertahan menjadi Perdana Menteri. So yang kedua pula, isu-isu ekonomi ditangani dengan baik dan majoriti rakyat mendapat bantuan daripada kerajaan. Oke, so macam saya cakap tadi, majoriti rakyat mendapat bantuan daripada kerajaan. So semua rakyat, tidak kira lapisan apapun, tidak golongan yang tersasar. Contohnya remaja, daripada remaja kepada golongan semualah B40, M40, dan yang 40 tahun ke atas pun termasuk warga emas, belia, semua remaja, semua dapat bantuan. Contohnya package bantuan Naslah. Yang baru-baru tuh Permai, begitu. Lepas tuh ada lagi BPN yang lalu, BPN 1.0, BPN 2.0, lepas tuh ada lagi BSH. So ini juga salah satu sebab kenapa Tan Sri Muhyiddin Yassin harus bertahan. Jadi rakyat Malaysia kena fikir juga kenapa Tan Sri Muhyiddin Yassin harus bertahan. Bukan kita hanya kita cakap komplain, kita mengkritik saja, tapi kita juga memikirkan di sudut kebaikannya juga. Oke, so masuk ke tempat yang ketiga. Peguam negara Tan Sri Idris Harun dilantik daripada golongan profesional dan bukan kroni. So maksudnya Tan Sri Muhyiddin Yassin ini dia melantik orangnya, pentadbirannya dari segi peguam negara. So dari segi perundangan dia sangat strict lah. Dia perlu seorang yang boleh menjawab tugas itu dengan baik dan bukan yang suka-suka saja. Dia kena pilih orang yang betul-betul dapat melakukan tugas itu dengan baik, supaya semua perjalanan dalam pentadbiran untuk untuk perundangan ini baik-baik saja, tidak yang kita cakap hantam sajalah, begitu. So ini juga lah salah satu sebab Tan Sri Muhyiddin ini perlu bertahan. Dia memilih orang yang betul-betul layak. Ke tempat keempat pula, pelantikan Ketua Pesuruhjaya Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia. Timbalan Ketua Pesuruhjaya SPRM Datuk Seri Azam Baki dinaikkan pangkat sebagai Ketua Pesuruhjaya SPRM. Ia bukan lantikan orang politik seperti dalam Pakatan Harapan terdahulu. Oke, so macam yang nomor 3 juga, dia
memilih orang yang betul-betul dapat menyandang tugas itu dengan baik. Dia bukan atas dasar politik saja. Contohnya kita bilang orang dalam lah begitu. Dia nampak nih begini, ini orang saya kasih naik. Tidak. Jadi Tan Sri Muhyiddin dia nampak orang yang betul-betul sesuai menjawab tugas tuh diangkat. Dia nampak sesuai, dia suruh dia naikkan dia punya jawatan begitulah. So yang kelima pula, skandal terowong dibuka semula dan bukan sapu bawa karpet seperti dilakukan kerajaan PH sebelumnya. So antara sebab-sebab dia ini memang dia menyentuh juga pasal dahulu lah, kerajaan Pakatan Harapan di bawah pimpinan Tun Dr. Mahathir. Pada 3 Julai lalu, Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM menegaskan agensi itu tidak pernah menutup atau berhenti melakukan siasatan berhubung proyek terowong dasar laut di Pulau Pinang. Terdahulu, wujud dakwaan SPRM dikatakan membuka kembali siasatan kes proyek terowong dasar laut di Pulau Pinang bernilai 6.3 bilion itu selepas berlaku peralihan kuasa antara kerajaan PH dan kepada Perikatan Nasional. So maksudnya proyek yang terdahulu skandal lah, bukan proyek, isu yang terdahulu sebelum bertukar kerajaan, Tan Sri Muhyiddin Yassin tetap akan selesaikannya. Contohnya skandal terowong ini lah, dia ditutup, dan bila dia sudah menjadi Perdana Menteri, sudah memimpin kerajaan baru yaitu Perikatan Nasional, dia telah buka semula skandal terowong itu. Maksudnya dia buka semula case itu untuk supaya dapat disetelkan. Keenam pula, berani memecat pengkhianat Partai Bersatu, tetapi Tun Dr. Mahathir Mohamad dia sendiri yang pecat diri sendiri. Itu sebab dia keenam. So maksudnya Tan Sri Muhyiddin Yassin dia ini seorang pemimpin yang betul-betul berani, berkepemimpinan, tegas, berwibawa. Dia sangat-sangat strict. Dia sangat tegas. Dia ingin semua orang-orang dia bukan macam kita bilang begitu-gitu saja. Maksudnya berani memecat pengkhianat Partai Bersatu. So dia betul-betul ingin seorang dalam dia punya pentadbiran tuh, dia punya organisasi itu semua yang betul-betul bukan pengkhianat, bukan orang yang suka-suka saja untuk menyandang tugas itu. Dia betul-betul mau, dia betul jawatan itu adalah seorang yang betul-betul dapat menjalankan tugas dengan baik begitu. Yang ke-8 pula, kes-kes rasuah di Sabah yang sapu bawa karpet oleh kerajaan PH Sabah dibuka balik. So begitu juga macam seperti nomor 5, Muhyiddin juga dia membuka balik kes-kes rasuah di Sabah yang pernah dibawakan oleh kerajaan PH yang lalu. So Muhyiddin memang seorang yang sangat dia mau, walaupun memang dorang di Semenanjung, kita nih di Sabah, dia tetap ambil kira lah begitu. Dia mau case yang lalu, dia mau kerajaan dia betul-betul bersih di bawah pimpinannya. Dia tidak mau ada tertinggal ke apa. So dia buka balik case itu supaya semua dapat hidup aman dan makmur, supaya case-case ini dapat settle lah begitu. Dan yang ke-9, Malaysia ini dengan negara luar ada hubungan diplomatik yang bagus, terutamanya untuk ekonomi lah, sebab ini adalah salah satu juga kebaikan untuk negara kita Malaysia. Kalau kita ada hubungan yang baik dengan luar negara, semua akan berjalan lancar. Contohnya dari segi ekonomi, hubungan diplomatik semua pun baiklah. Jadi dapat bantu-membantu, tidaklah kita bilang asyik cabar di sana, cabar di sini, membanding-bandingkan negara kita dengan negara lain. Itu tidak bagus juga. So mungkin dia juga ingin kenakan kerajaan terdahulu lah begitu. So dia cakap sini bukan seperti Perdana Menteri yang lama. Maksudnya jadi memang Muhyiddin ini dia mau Malaysia dengan negara luar mempunyai hubungan yang baik. So yang terakhir pula, rakyat kini sudah selesa dengan Perdana Menteri ke-8 ini. Ini betul. Selama 22 bulan di bawah PH sudah cukup sengsara. Muhyiddin harus diberi tempo yang lebih lama lagi menyelesaikan kemelut yang melanda di negara ini. So ya, kita perlu beri masa Muhyiddin. Mungkin ramai yang cakap Muhyiddin out, Aba out lah. Tapi tidak Pak, itu memang kita tahu lah politik kan. Memang ada sejak macam siapa-siapa saja naik pasti ada yang membenci. Sebab itulah ada kerajaan dan ada pembangkang. So kita beri Muhyiddin masa.
rakyat Malaysia kita teruskan dengan menyokong Muhyiddin, sebab setakat ini dia saja yang kita boleh harap mampu untuk menjaga Malaysia, terutamanya di musim pandemik ini, dan juga pengisytiharan darurat sehingga 1 Ogos nih, PKP ya. So kita inilah juga kita kena support dia, bukan kita kritik. So itulah 10 sebab mengapa Muhyiddin perlu bertahan menjadi Perdana Menteri. Sekian dan terima kasih semua. Please like and share dan subscribe. Terima kasih karena sudah menonton video ini. Sila tekan butang like, share, dan subscribe jika Anda support channel ini. Terima kasih. Kita jumpa lagi di video yang seterusnya.